Ben ni ada banyak tin kok yang nyut tengah di Malay itu muncul. YouTuber itu. Kacau pun. Aduh ni lambun je ni. Terus. Kabar tak? Kabar tak? Kabar tak? Bicara ke timur ke dok? Beni lo ni tak beli kan? Op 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 op. Op op. Longka. Pelenter ya. Lagi beban, lagi beban. Loi. Loi, kabur di mana ya? Kedua na. Loi. Kali belakangnya jangan dibuat. Ya. Kali senga, kali belakangnya bagaimana sih? Kau, kau nanti di sini ya? Kau takut? Kau apa boleh kau sih? Okey, nanti di sana ki. Ki Pak Burman siap. Inilah YouTuber anu. Oh iya. Inilah riwayatnya. Antara kegelugur. Kurang keberat. Iya. Ikan lah kerakil an. Bang Tiling. Bang Tiling ni kalau panam pak. Leng. Lo malay temu anu driver. Alhamdulillah selamat selamat. Mas Warokoy, bagaimana kejadian tadi? Wah, kena ketimir. Ketimir gilun. Langkung, langkung. Wei ada. Yang kau lah kamu gak di nak kau tak kau. Wah, baksonya buka, baksonya buka, lesong. Dewi, baksonya buka Dewi, lesong Dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Selamat kita orang ini.